wabarakatuh. Kami dari grup IH240 ingin membentangkan tajuk kami hari ini, iaitu pendidikan melalui dunia maya merupakan cabaran baru semasa COVID-19. Keempat ialah penutupan semua taska sekolah kerajaan dan swasta, termasuklah sekolah harian, sekolah berasrama penuh, sekolah antarabangsa, pusat tahfiz dan lain-lain institusi pendidikan rendah, menengah dan pra-universiti. Video yang saya tunjukkan tadi adalah video daripada Perdana Menteri kita, iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin, iaitu Perdana Menteri Malaysia, telah mengarahkan semua sekolah di Malaysia ataupun semua pusat pendidikan di Malaysia diarahkan tutup semasa tempoh COVID-19 ataupun semasa perintah kawalan pergerakan dilaksanakan. Pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia telah memberi kesan yang sangat drastik kepada kehidupan manusia pada masa kini. Kerajaan Malaysia telah melaksanakan langkah yang sangat drastik dengan melaksanakan perintah kawalan pergerakan demi menjaga kesihatan dan keselamatan semua pihak. Oleh hal yang demikian, semua sekolah dan pusat pengajian diarahkan tutup bagi menjaga keselamatan dan kesihatan semua murid dan semua siswa. Oleh hal yang demikian, bagi memastikan pembelajaran pelajar tidak terganggu, Kementerian Pendidikan Malaysia telah memberikan kebenaran kepada pihak pengajar bagi melaksanakan pembelajaran dari rumah. Jadi, pembelajaran dari rumah ini boleh dilaksanakan melalui dunia maya dengan menggunakan platform seperti Google Meet, Microsoft Teams, Moodle dan lain-lain. Jadi, pembelajaran melalui dunia maya ini memberikan cabaran yang baru dan kepada semua pihak, termasuklah pihak pengajar, murid dan ibu bapa. Sehubungan dengan itu, kajian ini dijalankan untuk mengenal pasti cabaran-cabaran yang dihadapi oleh semua pihak, termasuklah pihak pengajar, pelajar, ibu bapa semasa tempoh pelaksanaan pendidikan melalui dunia maya ataupun pendidikan di atas talian semasa pandemik COVID-19. Nama saya Dang Hafiza. So, ini adalah objektif untuk tajuk kami. Yang pertama ialah mengenal pasti cabaran-cabaran yang ditempuhi dalam pelaksanaan pendidikan secara maya semasa COVID-19. Yang kedua ialah mengenal pasti cabaran yang dihadapi oleh pihak ibu bapa, pelajar dan pihak pengajar dalam pelaksanaan pembelajaran atas talian yang dilaksanakan atas dasar penularan virus 19 di sekolah ataupun pengajian tinggi. Okay, hai, nama saya Safarini, anak buhan dari IH2432. Okay, jadi sekarang saya akan bentangkan berkaitan dengan kajian literature ataupun kajian lepas yang pernah dibuat berkaitan dengan topik ini. Dan kajian-kajian ini telah kami pilih dan kami jadikan sebagai rujukan utama dalam topik bagi kajian bertulis kami. So, apakah tujuan kajian literature ini dijalankan? Okay, tujuan kajian literature ini dijalankan adalah untuk kita mengetahui dalam banyak-banyak cabaran ini, cabaran apakah yang menjadi cabaran utama dalam pendidikan melalui dunia maya semasa pandemik COVID-19. Kita boleh lihat dalam jadual ini, antara cabaran-cabaran yang dihadapi adalah faktor persekitaran pembelajaran, persediaan pembelajaran secara online, kos yang tinggi, risiko kebocoran maklumat, penerimaan pelajar terhadap kelas online, kadar internet yang lemah, ketiadaan elektronik, dan akhir sekali ialah hasil kerja pelajar yang meragukan. Okay. Berdasarkan cabaran-cabaran yang telah disenaraikan ini, yang menjadi cabaran utama ialah persediaan pembelajaran secara online, penerimaan pelajar terhadap kelas online, kadar internet yang lemah, ketiadaan elektronik dan juga hasil pelajar yang meragukan. Hal ini kerana semua cabaran-cabaran ini ada disenaraikan di dalam kesemua jurnal
yang telah dipilih. Manakala yang menjadi cabaran paling minor ialah risiko kebocoran maklumat kerana hanya boleh didapati dalam Hamad dan Mahlan 2020. Hasil kajian kami, antara cabaran-cabaran yang dihadapi ketika pembelajaran secara online iaitu semasa COVID-19, pertama ialah faktor persekitaran pembelajaran dalam sistem pembelajaran jarak jauh. Kedua ialah masalah persediaan tutor ataupun guru untuk pembelajaran online. Ketiga, kos untuk pembelajaran secara atas talian adalah tinggi. Keempat, risiko untuk kebocoran maklumat di platform pembelajaran maya. Kelima, pelajar sukar untuk menerima pembelajaran kerana tidak efektif. Keenam, kadar internet yang lemah. Ketujuh, hasil kerja pelajar yang meragukan. Dan terakhir ialah penggunaan peranti elektronik yang terhad dan ketediaan peranti elektronik bagi meneruskan pembelajaran. Okey, berdasarkan hasil kajian ini, cabaran pertama yang dihadapi terutamanya bagi para pelajar dan bahkan juga golongan pengajar ialah faktor persekitaran pelajar ataupun suasana belajar di rumah, di mana setengah pelajar berpendapat bahawa suasana belajar di rumah adalah sangat berbeza berbanding dengan suasana belajar di sekolah ataupun institusi pengajian tinggi. Terutamanya bagi pelajar yang sudah terbiasa dengan suasana berada di asrama ataupun college masing-masing. Okey, berdasarkan hasil kajian ataupun hasil wawancara bersama dengan beberapa orang pelajar, terdapat beberapa faktor yang mempengaruhi persekitaran belajar. Okey, yang pertama ialah persekitaran yang bising, terutamanya bagi yang memiliki adik-beradik yang ramai. Okey, hal ini sedikit sebanyak agak mengganggu sistem pembelajaran secara online dan diyakini masalah seperti ini juga bukan hanya dihadapi oleh para pelajar tapi bahkan juga dihadapi oleh golongan pengajar kerana terpaksa membahagikan masa bersama dengan anak-anak dan kerja dan ini agak sukar untuk mereka untuk melakukan kelas online apabila terpaksa melakukan dua perkara dalam masa yang sama. Okey, faktor seterusnya ialah tempat belajar yang kurang selesa seperti tidak mempunyai meja dan kerusi belajar dan juga hilang fokus kerana belajar di rumah disebabkan oleh beberapa tarikan seperti gadget, permainan TV, permainan video dan sebagainya menyebabkan pelajar kurang memberi tumpuan. Okey, dari hasil wawancara bersama dengan seorang pelajar sains dari Sekolah Tinggi Kota Kinabalu juga menyatakan dia menghadapi masalah seperti ini kerana dia juga memiliki adik-beradik yang ramai dan tidak dapat menumpukan perhatian kepada kelas online disebabkan oleh permainan video. Okay. Itu juga oleh kerana tidak semua pelajar datang dari keluarga yang berkemampuan, kebanyakan pelajar seperti ini dihantar oleh ibu bapa mereka ke sekolah berasrama penuh bagi menjimatkan kos pembelanjaan dan juga tempat belajar yang selesa. Tetapi disebabkan oleh COVID-19, kesemua pelajar ini terpaksa belajar dari rumah dan menyebabkan proses pembelajaran menjadi agak sukar kerana tidak dapat membiasakan diri. Hal ini telah membuktikan faktor persekitaran sangat mempengaruhi proses pembelajaran. Begitu juga dengan masalah yang dihadapi pelajar yang segan untuk bertanya dengan guru melalui telefon bimbit kerana takut mengganggu privasi dan juga kerana lebih selesa bertanya secara direct ataupun secara bersemuka dengan pengajar ataupun face to face. Setengah pelajar juga berpendapat bahawa pelajar belajar secara berkumpulan lebih efektif berbanding belajar sendiri di rumah kerana lebih senang untuk berbincang dan bertukar-tukar pendapat tetapi kini semuanya hanya di hujung jari saja tetapi menjadi masalah bagi setengah pelajar. Dan masalah disiplin pelajar juga terutamanya dalam mengaturkan masa telah menjadi salah satu faktor yang mempengaruhi persekitaran belajar di rumah. Oleh kerana banyak gangguan ataupun tarikan di rumah yang menyebabkan pelajar sukar untuk menguruskan masa dengan baik berbanding ketika berada di sekolah di mana mereka harus mengikuti jadual yang telah ditetapkan oleh guru. Okey, di rumah juga pelajar lebih banyak menghabiskan masa untuk diri sendiri daripada belajar. Hal ini telah membuktikan bahawa faktor persekitaran belajar mempengaruhi proses pembelajaran.
Oke, cabaran seterusnya ialah masalah persediaan tutor ataupun guru untuk pembelajaran secara online. Oke, disebabkan oleh pandemi COVID-19 ini berlaku ataupun menular tanpa dijangka oleh pelbagai pihak telah menyebabkan sekolah-sekolah ataupun institusi terpaksa ditutup dalam tempoh masa yang panjang dan ditukarkan dengan pembelajaran secara atas talian. Kajian telah mendapati bahawa setengah pengajar menghadapi masalah dalam menyediakan bahan pembelajaran secara online ataupun secara atas talian, terutamanya dalam masa yang singkat kerana pembelajaran perlu juga diteruskan supaya para pelajar tidak ketinggalan dalam pelajaran mereka, terutamanya bagi yang sedang menghadapi peperiksaan khas ataupun yang peperiksaan penting seperti SPM dan sebagainya. Okey, hal ini agak membimbangkan para pengajar kerana perlu menyediakan bahan secara atas talian dalam masa yang singkat dan pelajar juga tidak dapat bergantung sepenuhnya dengan pengajar seperti dahulu kala, tetapi harus menggunakan usaha sendiri dan setengah pelajar tidak dapat mengikuti ini kerana mereka juga tetap memerlukan bimbingan dari pengajar mereka. Melalui wawancara bersama dengan seorang guru yang bertugas di Sekolah Kebangsaan Mariam Convent Ipoh Perak, cabaran dalam penyediaan untuk pembelajaran secara atas talian ini juga telah menjadi cabaran besar, terutamanya bagi golongan pengajar yang digelar sebagai senior ataupun veteran yang tidak memiliki kemahiran yang tinggi dalam penggunaan ICT ataupun teknologi maklumat, menyebabkan masalah kesukaran untuk menyediakan bahan bagi pembelajaran atas talian disebabkan oleh tidak ramai yang celek ICT ataupun teknologi maklumat ini. Okey, hal ini juga memerlukan para pengajar untuk menguasai kemahiran ICT dalam masa yang singkat. Seperti yang boleh kita lihat di dalam jadual analisis cabaran guru dalam melaksanakan pembelajaran secara online ini juga, telah didapati bahawa sebanyak 2% bilangan pengajar yang sukar membimbing murid secara online ataupun atas talian, salah satunya disebabkan oleh masalah yang dihadapi ini. Okey, ini telah membuktikan bahawa persediaan dalam pembelajaran secara online ini juga menjadi salah satu cabaran besar bagi para pengajar. Antara cabaran yang dihadapi semasa pelaksanaan pembelajaran secara atas talian ataupun secara maya semasa tempoh COVID-19 adalah kos pembelajaran secara atas talian adalah sangat tinggi. Hal ini kerana pembelajaran secara atas talian mempunyai dua aspek yang penting, iaitu pembelajaran secara atas talian memerlukan peranti elektronik yang sangat baik dan jaringan internet yang sangat baik. Dua aspek ini penting untuk menjayakan pembelajaran secara atas talian dengan lebih efisien dan tiada gangguan internet bagi pelajar dan pihak pengajar. Okey, untuk aspek yang pertama, iaitu peranti elektronik yang sangat baik. Bagi mendapatkan peranti elektronik yang sangat baik seperti komputer ribat, telefon pintar dan sebagainya, ia memerlukan sejumlah wang yang sangat banyak dan kebanyakan pelajar daripada luar bandar tidak mampu mempunyai peranti seperti berikut. Dan kebanyakan pelajar tersebut hanya mempunyai telefon pintar yang tidaklah sangat baik untuk dijadikan sebagai peranti untuk pembelajaran secara atas talian. Jadi, segelintir daripada pelajar tersebut terpaksa berkongsi telefon pintar dengan adik-beradik mereka disebabkan telefon pintar itu dimiliki oleh ibu bapanya disebabkan ibu bapanya tidak mampu membeli peranti yang baik untuk anak yang ramai. Oleh yang demikian, kajian mendapatkan sebanyak 10.1% murid terpaksa berkongsi telefon pintar yang dimiliki oleh ibu bapa secara bergila-gila dengan adik-beradik untuk
untuk merujuk bahan-bahan pembelajaran yang dihantar oleh pihak pengajar. Jadi, untuk aspek yang kedua, iaitu jaringan internet yang sangat baik. Kita memerlukan kos yang sangat tinggi untuk mendapatkan jaringan internet yang sangat baik ataupun untuk melanggani Wi-Fi. Kalau tak ada Wi-Fi pun, kita memerlukan budget ataupun duit yang sangat banyak untuk melanggan data pada telefon pintar kita. Jadi, hal ini membebankan kebanyakan pelajar dan ibu bapa serta pihak pengajar juga. Oleh hal yang demikian, kebanyakan pelajar pada luar bandar ni tidak mempunyai jaringan yang baik disebabkan luar bandar hanya mempunyai kebanyakan luar bandar mempunyai jaringan yang taklah begitu baik seperti dekat bandar, sebab dekat bandar selalunya jaringannya sangat baik dan senang untuk mendapatkan jaringan yang sangat laju dan tidaklah mengganggu semasa pembelajaran dijalankan. Kebanyakan pelajar pada luar bandar ni mempunyai ekonomi ibu bapanya yang tidak stabil dan pelajar tersebut ataupun ibu bapa pelajar tersebut tidak mampu melanggan Wi-Fi yang mempunyai kos yang sangat tinggi dan hanya mampu melanggan data pada telefon pintar mereka sendiri. Tetapi untuk melanggan data pada telefon pintar tersebut juga memerlukan kos yang sangat banyak bagi pembelajaran secara atas talian untuk anak-anak mereka. Dapatan kajian mendapati 39.2% ibu bapa tidak mempunyai data pada telefon pintar yang mencukupi untuk membantu melaksanakan pembelajaran anak-anak yang di rumah. Oleh hal yang demikian, kos pembelajaran secara atas talian adalah tinggi, adalah salah satu cabaran yang dihadapi semasa pelaksanaan pembelajaran secara atas talian semasa tempoh COVID-19. Selain itu, antara cabaran yang dihadapi semasa pelaksanaan pembelajaran secara maya ataupun secara atas talian semasa tempoh COVID-19 adalah risiko kebocoran maklumat di platform pembelajaran maya yang boleh berlaku. Hal ini kerana rata-rata pensyarah mengambil langkah yang sangat proaktif untuk membina akaun aplikasi yang berkaitan dengan pembelajaran secara atas talian seperti Google Classroom, Google Meet, Zoom, YouTube, Microsoft Teams dan sebagainya. Jadi pensyarah ataupun pihak pengajar ini akan memberi panduan kepada pelajar untuk menyertai aplikasi yang dinyatakan tersebut. Oleh hal yang demikian, kebocoran maklumat boleh berlaku apabila pihak pengajar ataupun pelajar lalai semasa menyimpan maklumat penting seperti kata laluan ataupun username. Username ni sangat penting lah. Dia sangat penting seperti kata laluan. Jadi, kalau kelalaian ini berlaku kepada dua-dua pihak ini, jadi sistem itu akan lebih senang digodam oleh pihak yang ketiga. Sebagai contoh, daripada akhbar Sinar Harian pada 20 Oktober 2019, sejumlah data peribadi kaki tangan Universiti Malaya telah dibocorkan di internet selepas beberapa jam pautan pembayaran e-bayar ataupun pembayaran atas talian milik universiti tersebut digodam. Dan menurut portal teknologi LawyerNet, sejumlah besar maklumat peribadi milik staf akademik dan bukan akademik Universiti Malaya dibuang daripada dalam talian. Jadi daripada sini kita dapat membuat kesimpulan bagi
mengatasi masalah ini daripada berlaku supaya maklumat yang dihantar oleh pelajar ataupun pihak pengajar haruslah mempunyai firewall ataupun security yang lebih bagus dan lebih kuat bagi menjaminkan maklumat itu disampaikan dengan lebih selamat dan tidak akan dibocorkan. Oleh hal yang demikian, risiko untuk kebocoran maklumat berlaku di platform pembelajaran maya adalah salah satu cabaran yang dihadapi semasa pelaksanaan pembelajaran secara atas talian semasa tempoh COVID-19. Yang seterusnya ialah pelajar suka untuk menerima pembelajaran kerana tidak efektif. So, Benjamin Franklin pernah berkata yang "Tell me and I forget, teach me and I may remember, and involve me and I learn." Ianya memberi maksud bahawa latihan amali ternyata memberi kesan yang lebih dalam pada pemikiran berbanding dengan membaca dan belajar. Antara salah satu cabaran pendidikan melalui dunia maya ialah pembelajaran yang tidak efektif dalam talian menyebabkan pelajar suka untuk menerima pembelajaran tersebut. Kaedah pembelajaran dalam talian lebih berfokuskan kepada teori berbanding pendekatan amali. Kekurangan dari segi latihan amali menyebabkan seseorang pelajar kurang penguasaan pengetahuan am pemahaman sesuatu konsep. Walaupun kelemahan e-pembelajaran ini mula ditangani dan diperbaiki oleh beberapa platform, namun masalahnya masih belum hilang sepenuhnya. Masalahnya ialah sebilangan besar penyedia latihan e-pembelajaran memilih untuk memfokuskan dalam mengembangkan pengetahuan teori dan bukannya kemahiran praktikal. Sebab jelasnya, ceramah teori lebih jauh mudah dilaksanakan dalam persekitaran pembelajaran dalam talian daripada kuliah praktikal. Selain itu, pendidikan dalam talian menyekat kerana ianya lebih kepada monolog dan bukannya dialog, iaitu komunikasi antara pelajar dan pengajar. Pembelajaran dalam talian memerlukan motivasi yang tinggi, namun perkara ini susah untuk dilaksanakan sesetengah pelajar. Pelajar harus lebih berdisiplin dan bersedia untuk belajar secara kendiri. Perlu lebih bertanggungjawab terhadap pengalaman pembelajaran mereka sendiri. Murid perlu menghadiri program secara konsisten, beri tumpuan semasa belajar dan memberi komitmen sepenuhnya. Jika murid tidak committed, maka e-pembelajaran akan gagal meningkatkan kualiti pembelajaran murid itu sendiri. Selain itu, kadar internet yang lemah juga merupakan antara salah satu cabaran semasa pembelajaran online. Menurut laporan daripada Hootsuite di Malaysia, kawasan yang diliputi internet ialah sebanyak 83%, di mana 17% lagi kawasan tidak mempunyai akses internet. Keterbatasan dan kekangan dalam pembelajaran dalam talian pasti wujud khususnya kepada pelajar yang tidak mempunyai capaian internet atau kadar internet yang lemah dan kurang pantas. Hal ini menyebabkan para pelajar mengalami kesukaran untuk menerima dan menghantar tugasan menggunakan platform alam maya. Selain itu, internet yang lemah merupakan salah satu sebab kegagalan pelajar untuk menyertai diri dalam kelas. Kelajuan internet antara isu utama yang dihadapi murid ketika prodes PDPC di rumah selepas PKP dikuatkuasakan sejak 18 Mac lalu. Hal begini pasti membuatkan objektif pembelajaran hanya dapat dicapai oleh golongan tertentu. Seperti yang kita tahu, tidak semua pelajar ada capaian internet yang baik di kediaman masing-masing, khususnya di kampung dan pedalaman. Jadi, pembelajaran dalam talian secara terus seperti aplikasi Zoom mungkin pilihan kedua. Seterusnya, halangan lain yang menyebabkan mereka tidak dapat turut serta dalam kelas maya ialah disebabkan tiada kemudahan internet dan peralatan. Majoriti dalam kalangan pelajar berasal daripada keluarga miskin, yang mana mereka tidak mempunyai telefon pintar, komputer riba atau komputer di rumah. Mereka juga tidak mempunyai capaian internet, jadi ianya sukar untuk mengoptimumkan pengajaran dan pembelajaran dalam talian. Tidak hanya murid, guru yang terutamanya tinggal di luar bandar juga berhadapan dengan masalah pengajaran di alam maya disebabkan capaian internet yang lemah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nama saya Muhammad Syafiq Guan bin Ahmad Norman dan saya akan menyambung bahagian hasil kajian yang telah dilakukan oleh kumpulan kami. Okay, bagi cabaran yang ketujuh adalah penggunaan peranti elektronik yang terhad dan kecederaan peranti elektronik bagi meneruskan pembelajaran di atas talian. Menurut kaji selidik yang dilakukan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM, sebanyak 36.9% murid didapati tidak menggunakan sebarang peranti elektronik untuk meneruskan pembelajaran di atas talian. Kaji selidik ini melibatkan lebih 670,000 responden merangkumi ibu bapa kepada 890,000 murid. Kecederaan peranti elektronik ini akan menyukarkan komunikasi oleh tenaga pengajar iaitu guru atau pensyarah untuk menyampaikan maklumat, bahan-bahan pembelajaran dan tugas-tugasan pembelajaran seperti kerja rumah kepada pelajar. Ini akan menyebabkan pelajar tidak mengambil bahagian dalam sesi pembelajaran atas talian lewat menghantar tugasan yang diberikan oleh pihak pendidik, tidak menghantar tugasan yang diberikan oleh guru kepada, tidak diberikan kepada guru atau pensyarah dan tidak mengambil bahagian semasa peperiksaan atas talian yang dilakukan oleh pihak sekolah atau pihak universiti. Selain itu, pelajar-pelajar ini sukar untuk mengakses bahan pembelajaran yang disediakan oleh tenaga pengajar kerana ketidakadaan peranti elektronik. Ada juga pelajar yang tidak tahu cara-cara untuk mengakses bahan pembelajaran yang dihantar oleh guru atau pensyarah di platform online seperti WhatsApp, Telegram, email dan platform atas talian yang lain-lain. Ada juga pelajar yang terpaksa berkongsi telefon pintar ataupun peranti elektronik yang dimiliki oleh ibu bapa secara berjilid bersama adik-beradik mereka yang lain bagi merujuk bahan-bahan pembelajaran yang disediakan dalam talian oleh guru atau pensyarah. Ini akan menyebabkan gangguan proses pembelajaran dan pelajar-pelajar ini akan tidak berasa selesa untuk meneruskan pembelajaran di atas talian dan akan berasa tertekan ketika melakukan kerja yang diberikan oleh guru-guru mereka. Untuk cabaran yang terakhir adalah hasil kerja pelajar yang meragukan. Dengan pengajaran dan pembelajaran PDP secara atas talian, guru ataupun pensyarah sukar melakukan pentaksian ke atas pelajar-pelajar mereka. Ini kerana guru hanya boleh melakukan pentaksiran melalui tugasan yang dihantar oleh pelajar mereka dan jika pelajar tersebut tidak menghantar tugas-tugas yang diberikan, maka guru ataupun pensyarah sukar untuk menentukan tahap penguasaan dan pemahaman kepada pelajar tersebut. Terdapat juga guru-guru yang meragui hasil kerja yang dihantar oleh pelajar mereka sendiri. Ini kerana guru-guru ini meragui hasil kerja tersebut adalah betul-betul hasil daripada kerja pelajar itu sendiri ataupun hasil kerja daripada ibu bapa kepada pelajar tersebut. Kerana isu sebegini, guru tidak akan mendapat gambaran yang jelas terhadap penguasaan murid kerana bahan yang dijadikan panduan untuk melakukan taksiran ialah hasil daripada hasil kerja murid sahaja. Bagi pelajar pula, mereka ini akan berfikir secara senang dan akan meniru daripada rakan sekelas mereka ataupun daripada sumber-sumber yang lain. Jika ia dilakukan tanpa pengetahuan rakan mereka, lakuan meniru tersebut akan dilabel sebagai pelajar. Pelajar ini secara definisinya adalah menciplak hasil kerja orang dan tidak memberikan sebarang kredit kepada orang tersebut. Pelajar ini dilakukan secara berleluasa terutamanya dalam kalangan mahasiswa tahun akhir universiti.
Kesimpulannya, berbagai cabaran yang perlu dihadapi oleh berbagai pihak yang terlibat dalam dunia pendidikan ini. Ini kerana pelaksanaan pembelajaran atas tanya yang terpaksa dilaksanakan akibat pandemik COVID-19 yang sedang berlanda di satu dunia ketika ini, dan untuk membendung gejala wabak COVID-19 di sekolah. Oleh itu, pihak-pihak yang terlibat di dalam dunia pendidikan ini perlulah memainkan peranan masing-masing untuk mencari jalan untuk menghadapi cabaran-cabaran yang telah disebutkan agar tidak mengganggu proses pembelajaran pelajar. Misalnya, tenaga pengajar seperti guru atau pensyarah perlu membiasakan diri menggunakan platform atas talian ketika proses pembelajaran agar tidak memberi masalah kepada pelajar pada masa hadapan. Pihak kerajaan dan syarikat telekomunikasi di Malaysia juga perlu memainkan peranan mereka juga. Syarikat generasi telekomunikasi di Malaysia seperti Telekom Malaysia Berhad perlulah menaik taraf jaringan internet mereka supaya tiada masalah komunikasi internet terutamanya di kawasan-kawasan kampung dan luar bandar. Selain itu, pakej internet yang ditawarkan juga harus diturunkan harganya agar keluarga yang tidak berkemampuan dapat melanggani internet untuk meneruskan pembelajaran di atas talian. Harga peranti seperti komputer riba, telefon pintar, tablet, komputer peribadi dan peranti elektronik yang lain perlu juga diturunkan harganya kepada harga yang berpatutan supaya keluarga yang tidak berkemampuan ini dapat membeli salah satu peranti elektronik ini. Bagi pihak pelajar pula, mereka seharusnya membiasakan diri mereka dengan kaedah pembelajaran atas talian yang terpaksa dilaksanakan untuk mencegah penularan COVID-19 di sekolah. Dengan kaedah pembelajaran atas talian, mereka boleh mendapatkan bahan pembelajaran dengan sangat mudah di atas talian, dan jika mereka tidak memahami juga, mereka boleh bertanya kepada tenaga pengajar seperti guru atau pensyarah di atas platform platform WhatsApp, Telegram, email dan di platform online yang lain. So itu sahaja daripada kami.